ulang kaji mengenai doa sewaktu Lailatul Qadar. Tak kisahlah kita jumpa Lailatul Qadar atau tidak, tapi yang pasti Lailatul Qadar tu ada, khususnya malam-malam terakhir ni. Jadi kita doalah doa Lailatul Qadar ni dari malam ni ke malam esok terus sampai akhir. InsyaAllah salah satu di antara malam-malam terakhir tu adalah malam Lailatul Qadar. Nah, ceritanya macam ni. Aisyah radhiyallahu anha pernah bertanya kepada Nabi SAW. Aku cakap pada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, apa pendapat baginda kalau aku menemui, kalau aku bertepatan pada malam Lailatul Qadar, apa yang akan aku baca? Maka Rasulullah SAW berkata, bacalah doa ini, yaitu Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Inilah doa dia, ringkas saja. Jadi kalau malam tu adalah malam Lailatul Qadar, atau setiap malam kita baca, insyaAllah kita jumpa pada Lailatul Qadar ni, yang dia adalah khairum min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 bulan kita beramal, kita berdoa. Maka bacalah doa ni. Boleh baca doa yang lain pun, tapi yang paling penting adalah doa ni. Doa ni minta ampun, minta Allah maafkan, tak ambil apa-apa tindakan atas dosa-dosa yang kita buat. Ini yang paling penting, ya. Orang-orang salaf dulu ada yang berkata, kalaulah aku tahu Allah ampunkan dosaku hari ini, besok aku akan bercita-cita nak mati. Begitulah senangnya hati dia bila dia tahu kalau diampunkan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu orang dulu, orang-orang alim. Yang kita ni, orang-orang sekarang ni, yang setiap saat kita melihat, mendengar dan berkata dengan dosa-dosa. Maka lebih pentinglah, lebih perlulah kita kepada doa ini, iaitu Allahumma innaka afu, ya Allah, Engkau maha pengampun, maha pemaaf, dan Engkau suka memaafkan. Fa'fu anni, maka maafkanlah aku. Jadi itulah doa ya. Saya ulangi di sini, Allahumma innaka afu, ya Allah, sesungguhnya, ini masuk sesi pujian, innaka afu, sungguhnya Engkau maha pemaaf. Kemudian puji lagi, tuhibbul afwa, Engkau suka memaafkan. Akhirnya fa'fu anni, maafkanlah aku. Huraiannya macam ni, Allahumma, ya Allah. Dulu masa sesi istighfar dulu, cara-cara berdoa yang paling baik, yang pertama panggil Allah Ta'ala, ya, seru Allah Ta'ala. Maka seruan tu di sini pakai Allahumma, yang makna dia ya Allah. Allahumma tu, nun yang bertasydid di belakang tu adalah ganti pada ya. Jadi tak perlulah kita mengatakan ya Allahumma, sebab dah ada mim tasydid tu menggantikan ya, tak payah pakai dua-dua. Jadi Allahumma, atau tak nak pakai Allahumma, pakai ya Allah. Tapi lafaz yang datang daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah Allahumma. Jadi bacalah Allahumma, kita seru Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allahumma itu adalah seruan. Kemudian adab kita berdoa yang kedua adalah memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ini kalimat pujian, innaka afu, ya Allah, sungguhnya Engkau maha pemaaf. Jadi kalimat ini adalah kalimat pujian yang bila kita pujikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah sebagai adab kita nak meminta sesuatu. Cuma pujian tu berkenaan dengan apa yang kita nak minta. Engkau sangat pemaaf, Engkau maha pemaaf, ya. Itu pujian. Yang kedua, tuhibbul afwa. Ini juga pujian, ya, juga pujian. Tuhibbul afwa, Engkau suka memaafkan. Dia kita puji Allah Subhanahu Wa Taala bahawa Allah Taala tu suka memaafkan. Jadi Allah Taala suka sama kita. Sebab kita puji dia,
Allah Ta'ala memang suka dipuji, ya, sebab dia yang berhak dipuji. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Mana hamba-hamba selain Allah Ta'ala ni tak perlu, tidak patut pun nak dipuji, ya. Tapi boleh puji cuma sekadar je lah. Tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala memang boleh kita memuji dia dengan segala pujian yang layak untuk dia. Bila dah 2 kali pujian tu, bolehlah kita berdoa, bolehlah kita ajukan minta ampun kita. Fa'fu anni, ampunkan aku. Fa tu maka. Oleh yang demikian, ya Allah, Engkau suka mengampun dan Engkau Maha Pengampun. A'fu anni, ya, u'fu anni, maafkanlah aku. Jadi inilah lafaz dia, yang sebagaimana lafaz ini adalah lafaz hadis yang diriwayatkan oleh imam-imam yang 5 kecuali Abu Daud, ya. Jadi hadis ni bersesuaian dengan mana-mana imam yang lain, imam hadis yang lain, ya. Perlu dijelaskan di sini, afu ni adalah sifat yang menunjukkan mubalaghah, bersangatan, yang wazan dia fa'ulun. Yang kalau yang belajar Arab fahamlah ni, fa'ulun, ya, dia panjang sikit. Jadi kalau ghafara, mengampunkan, tapi kalau sifat dia ghafur. Kalau ghafir, pemaaf, sekali 2 kali je. Tapi kalau ghafur, maha pemaaf, sentiasa memaafkan. Jadi wazan dia atau acuan dia adalah fa'ul. Rupalah bahasa kita pun kadang-kadang ada juga macam ni. Kalau malu, malu sekejap je lah. Tapi kalau malu sangat, pakai malu sangat, itu menunjukkan malunya hebat lah tu, ya. Dia panjangkan belakang itu. Kalau rajin, tapi kalau rajin sangat, ini menunjukkan bersangatan. Bahasa Arab lebih lagi lah, special lagi lah, ya, fa'ulun. Dia asal kalimat dia fi'il madi, fi'il mudhari' dia afa ya'fu. Afa ya'fu, memaafkan, menghapuskan. Tengok afwun, itu masdar dia. Kata asas dia adalah afwun. Kemudian amar dia, permohonan dia adalah u'fu. Kemudian kata sifat dia tadi afuwun. Itu asal-asal kalimat dia. Yang nak saya terangkan di sini, hadis atau doa Nabi sallallahu alaihi wasallam ni penuh dengan keindahan bahasa. Di samping dia singkat, ya, salah satu mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam, semua kata-kata dia singkat dan padat, yang dikenal dengan jawami'ul kalim. Dan doanya pun macam tu, singkat dan padat. Maka kalau boleh, mana-mana doa kita, doa dengan doa-doa yang diajarkan oleh Nabi SAW, singkat dan padat, mengena kepada seluruh keperluan kita. Serupa dengan ini, ya. Jadi innaka afu, ini yang kata sifat tadi, afu. Kemudian tuhibbul afwa, tengok, afu kata sifat, kemudian afwa, itu yang di atas tu afun, masdar dia. Kemudian satu lagi u'fu anni, u'fu anni. Jadi 3 kalimat, satu kalimat dasar dia, 3 kalimat serupa-serupa tapi lain-lain maksud dia, berdekatan. Oh, ini tajam balaghah ini, ya, memang dalam balaghah ini. Jadi oleh sebab itu, ini satu kelebihan Nabi SAW. Dia berdoa dengan 3 kalimat berdekatan, tapi makna dia berbeza-beza. Innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni. Itulah doanya. Ada riwayat lain yang membunyikan dia innaka afuwun karim. Tapi banyak masalah perbincangan ulama di situ. Tak mengapa, ya, kalau kita tambah karim pun makna dia mulia.
mulia tu pemurah jugalah. Ya, pemaaf, pemurah, boleh je tambah, sebab doa ni, bab doa ni open, terbuka. Tambahlah apa-apa kalimat-kalimat atau doalah apa-apa kalimat pun, apa-apa permintaan pun tak apa. Asalkan jangan meminta perkara yang dosa dan meminta perkara yang memutuskan silaturahim. Jadi ada yang membaca Allahumma innaka afuwun karim, boleh je. Cuma hadis yang datang, riwayat yang banyak, dan riwayat yang mana-mana riwayat pun tidak ada kalimat karim. Jadi boleh je lah. Tapi yang terbaik apa yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni lah. Ya. Kemudian suka saya terangkan juga di sini apa makna afu. Kita biasa minta doa, minta maaf, minta ampun dengan astaghfirullah, aku minta ampun. Yang ini kita minta afu, berilah aku kemaafan. Apa beza dia? Saya dapat ini daripada video yang disampaikan oleh Syekh Saleh Utsaimin. Boleh jadi rujukan. Ya, dia kata bahawa al-afu tu sitrul dzunub wa tajawuz anha. Sama dengan keampunan, maghfirah. Cuma beza dia di sini. Itu makna dia apa? Allah tutup dosa dan memaafkan. Tutup dosa tu habislah, tak adalah ambil apa-apa tindakan, apa-apa azab. Cuma beza dia di sini. Al-afu ni memaafkan yang biasanya dosa-dosa itu disebabkan meninggalkan yang wajib-wajib. Biasanya dalam hal meninggalkan beberapa kewajipan-kewajipan. Sedangkan maghfirah sama juga, ghafara, mengampunkan, sama juga makna dia, menutupi dosa-dosa dan memaafkannya. Menutupi dosa-dosa dan memaafkannya, sama dengan yang tadi. Cuma beza dia di sini. Beza dia, kebiasaannya ialah membuat yang haram. Tadi meninggalkan arahan, meninggalkan perintah. Jadi biasanya dalam hal-hal melakukan yang haram-haram. Itu aja beza dia. Maka sebaiknya hadis ni keterangan beza al-afu dan al-maghfirah ni ada dalam YouTube yang tertera itulah, ya, oleh Syekh Muhammad Saleh Al-Utsaimin rahimahullah. Tapi kalau digabungkan dua-dua kalimat tu lagi cantik. Ya, maka ada di antara Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar seorang sahabat dalam sembahyangnya adalah doa ni. Ya, Allahumma ighfirli. Tengok, ya Allah, ighfir, maghfirah, ya Allah ampunkan aku. Kemudian yang ujung itu wa'fu anni. Dia gabungan, ampunkan aku kerana aku membuat yang haram-haram, wa'fu anni, dan ampunkan aku kerana meninggalkan perkara-perkara yang wajib. Jadi dua-dua tu digabung, lagi cantik. Bahkan dalam doa sujud, di antara dua sujud, duduk di antara dua sujud, ada yang membaca ini, Allahumma ighfirli warhamni. Dah minta ampun, dah tak ada dosa, baru minta kasih sayang, wahdini, minta hidayah, warzuqni, minta rezeki, wa'afini, minta sehat, wa'fu anni, dan ampunkan segala dosa-dosa kerana meninggalkan perintah-perintah Engkau, ya Allah. Cantik doa ni. Cuma kadang-kadang itulah sebagaimana saya kata dulu, bahawa kita bila duduk antara dua sujud tu, doa kita tu laju je, pasal nak sujud sekali lagi, yang nak cepat, sehingga kita tak nikmati Allahumma ighfirli dan wa'fu anni tu. Jom kita berubah. Hadis tu riwayat Baihaqi. Ada lagi ulama, ini lebih special lagi. Al-afu tu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni tu, al-afu tu yang kita minta keampunan tu adalah makna dia Allah menutup dosa-dosa kita. Allah menghapuskan
dosa-dosa tu dan menghapuskannya daripada ingatan pendosa itu. Kalau kita berdosa, dia hapuskan dosa tu dan dia tidak ambil tindakan apa-apa dari dosa tu, dari lembaran, sehingga kita lupa, seakan-akan kita tak pernah buat dosa. Maknanya lebih dalam lagi makna afu ni, ya? Tak diambil azab, tak diberikan azab kepada orang yang pendosa tu, kemudian dalam buku catatan, dalam ingatan pun hapus, sehingga kita lupa, sehingga kita relax, seakan-akan kita tak pernah buat dosa. Itu kalimat afu tu lebih tajam lagi, berbanding kepada al-maghfirah yang kita selalu minta astaghfirullah tu. Kalau astaghfirullah tu apa? Dia sekedar Allah tutupi dosa-dosa dan tidak ambil tindakan apa-apa, tidak memberi azab apa-apa, tidak memberi siksa apa-apa. Tapi si pendosa tu kadang-kadang teringat. Maknanya lembaran tu masih ada catatan tu, cuma dimaafkan aja. Tapi catatan tu masih ada, yang kadang-kadang menyakitkan hati si pendosa tu sendiri, dan kadang-kadang merasa malu pada Allah Subhanahu Wa Taala kalau teringat dosa tu. Itulah rujukan saya adalah Mausu'ah Asma'ullahil Husna. Ada kitab baru yang dikarang oleh Profesor Dr. Nabulsi, orang Syria. Kitab ni baru. Apa makna dia? Iaitu Allah tutup dosa-dosa itu dan memaafkannya, tapi tidak menyiksanya. Cuma bila pendosa tu teringat, dia masih menyakitkan Allah, malunya aku pernah buat dosa, macam tu. Tapi kalau yang afu tadi memang tak teringat langsung. Itulah beza kedua kalimat. Jadi sebaiknya kita gunakanlah dua-dua ni. Astaghfirullah, kita minta ampun juga. Kemudian Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni pun kita amalkan juga. Okey, jangan lupa, ya. Jom baca doa. Banyak-banyak baca doa. Apalagi 10 terakhir ni. Apa doa tu? Itulah yang kita baca tadi. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni. Empat kerat aja. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni. 4 kalimat aja. Baca doa. Baca doa ni. Dan satu rahsia lagi. Seboleh-bolehnya kalau kita baca ni waktu sujud. Doa ni doa yang besar, doa yang hebat, dan tempatnya adalah tempat yang paling dekat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala waktu kita sujud. Lagi cantik. Sampai situ dulu. Mudah-mudahan jumpa lagi di lain kesempatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Terima kasih.